Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'd. Al. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada pertemuan kali ini yang mana pada pertemuan bulan lepas kita tak dapat saya tak dapat hadir sini jadi kita terpaksa tangguh lah untuk ke bulan ini Sebab saya ada program banyak di Perlis Iaitu program dengan Jabatan Mufti Jadi eh, sebab tu tak dapat hadir Jadi pada pertemuan kali ini Kita sepatutnya masuk ke hadis yang keempat Tetapi sebab pada pertemuan yang bulan 12 Atau bulan 11 yang dulu tak salah saya Rakaman tak buat Jadi saya ulang sikit hadis yang ketiga Kemudian kita masuk ke hadis yang baru Hadis yang keempat Jadi saya akan ulang sedikit saja hadis yang ketiga Setelah itu kita akan masuk hadis yang keempat Sebelum itu, apa benda yang mana kita akan bicarakan dan bahaskan pada pertemuan kali ini? Antara perkara kita akan bahaskan adalah bab yang mana berkaitan wudhu Contohnya, apa hukum berkaitan mualah? Yaitu mualah, apa itu mualah dan hukum hakam berkaitannya? Contoh, kalau sekiranya kita tengah ambil wudu, kemudian tiba-tiba mak ayah panggil ke ataupun handset bunyi ya, kita pun pi jawab telefon. Kemudian bila mana kita nak ambil Boleh tak kita nak sambung terus dekat basuh tangan tadi Ataupun bagaimana Nak mula benda awal ke ataupun kita sambung terus Ataupun contohnya kalau kita berwuduk Contoh dalam keadaan wuduk sampai kat hotel Basuh tangan saja Kemudian kepala dan kaki buat kat masjid Boleh atau tidak keadaan sebegitu rupa Seterusnya Berkaitan Katakanlah kalau kita basuh muka Situasi kedua pula Kita basuh muka tiga kali Kemudian dekat tangan buat dua kali atau sekali pula. Boleh atau tidak kalau bilangan yang berbeza-beza. Itu permasalahan kedua kita akan bahaskan. Permasalahan yang ketiga. Yang mana kita akan bicarakan juga pada pertemuan pada malam ini. Adalah berkaitan sekiranya kita tengah mengambil wudhu. Boleh ataupun tidak. Kita berbicara. Contoh yang kita bercakap. Waktu kita tengah berwudhu. Boleh ataupun tidak. Dan seterusnya juga kita akan bahaskan perkara-perkara yang lain yang mana ada kaitan dengan bab yang mana berkaitan hukum hakam, berkaitan wudhu yang mana kita akan bicarakan. Jadi sebelum itu kita akan sambung ataupun kita saya akan ulang sedikit hadis yang mana yang kita telah baca pada pertemuan tahun lalu. Pada bulan sebelah tak salah saya. Bulan sebelah yang lalu pertemuan terakhir kita. Saya akan ulang balik hadis tersebut. Iaitu hadis yang mana kita baca adalah Al-Hadisus Salis. Hadis yang ketiga. An Salman radhiyallahu anhu. Iaitu daripada sahabat yang mana bernama Salman. Qila lahu, iaitu Salman ini beliau ditanya. Jadi kalau kita lihat pada zaman terdahulu kadang-kadang kita akan tengok sahabat-sahabat ini ditanya. Ada kalanya orang yang bertanya kepada sahabat ini adalah orang-orang kafir, ada kalanya yang tanya adalah sahabat yang lain sebab nak tahu. Jadi soalan yang ditanya, kalau kita lihat ada kalanya soalan daripada orang kafir, ada kalanya soalan daripada sahabat. Sama juga kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan tengok kepada baginda ada ketikanya orang kafir tanya ada ketikanya sahabat tanya kalau sahabat tanya nak jawapan kalau orang kafir tanya depa nak cabar contohnya kita tengok dalam al-Quran yasalunaka anir ruh mereka bertanya engkau wahai Muhammad berkaitan ruh soalan ini kalau kita tengok dalam kita kita tafsir orang-orang kafir yang tanya nak test nabi jadi ada soalan yang mana dia bukanlah nak jawapan yang hakiki tapi sebab nak test saja seperti mana yang lain dalam kisah berkaitan Isra' dan Mi'raj Seperti mana telah dibicarakan sebelum ini Bila mana baginda balik turun daripada langit Soalan yang mana orang Mekah tanya adalah Adakah engkau mampu Antan atalan al-masjid Iaitu mereka tanya Wahai Muhammad Adakah engkau mampu untuk sifatkan kat kami Macam mana Masjidil Aqsa tu Kan kita tahu peristiwa Isra' Baginda daripada Mekah Pergi ke Masjidil Aqsa Maka bila mana baginda balik Ke Mekah Turun daripada langit Maka orang, -orang Mekah yang pernah dah travel pergi jauh yang mereka dah pernah dah pergi kat Masjid Al-Aqsa Mereka pun tanya kat baginda Mereka tanya adakah kau mampu Untuk antan atalan al-masjid Untuk sifatkan macam mana ciri-ciri Masjid Al-Aqsa Seperti disebutkan dalam riwayat Ahmad Kemudian baginda pun sebut semua ciri-ciri tersebut Tetapi orang-orang kafir tetap juga tidak beriman Jadi ada ketikanya soalan yang mana orang kita tengok Orang tanya kat baginda bukan nak jawapan Tapi nak test Ada pun sahabat kalau sahabat yang tanya kepada baginda Mereka nak jawapan Dalam Al-Quran banyak soalan yang mana kita nampak Allah rakamkan soalan-soalan sahabat Yas aluna anil mahid. Mereka bertanya engkau wahai Muhammad berkaitan permasalahan haid Dan juga kita akan tengok anil qamar. Mereka bertanya engkau wahai Muhammad berkaitan masalah arak ni Jadi banyak kita tengok sahabat-sahabat juga Allah rakamkan ceritakan Mereka tanya juga kat baginda Tapi nak tahu jawapan Kenapa? kita nampak sahabat tanya yasaluna ka anil mahid mereka bertanya engkau wahai Muhammad berkaitan permasalahan haid kerana pada zaman terdahulu zaman sebelum mana Rasulullah datang orang-orang di sana mereka dengan wanita haid di sana dalam keadaan depa macam kita katakan agak ketat iaitu zaman tersebut sebelum Rasulullah datang wanita haid tak boleh duduk rumah sekali itu sebelum mana Rasulullah diutuskan orang terdahulu mereka dalam keadaan tersebut bila mana ada wanita yang haid rumahnya kena asing Mereka terduduk rumah sekali Makanan pun makanan asing Jadi sebab tu bila Islam datang Mengubah benda-benda ini Mengubah benda-benda ini Sehingga ada hadis kita akan tengok Salah seorang daripada ummahatul mukminin, Salah seorang isteri Nabi Pernah minum air. Dalam keadaan isteri Nabi ini tengah haid Minum air daripada satu bekas Kemudian Nabi SAW minum juga daripada bekas tersebut Di tempat bekas minum yang mana isteri bangina minum tadi Di bekas yang sama Maksudnya di tempat mulut yang sama tadi Ini nak menunjukkan bahawasanya Wanita haid dalam keadaan bukanlah sama macam zaman jahiliah Zaman jahiliah nak makan sekali tak boleh wanita haid Iaitu nak duduk rumah sekali pun tak boleh Itu zaman jahiliah Jadi bila Rasulullah datang Mengubah kefahaman benda-benda yang mana Pemahaman yang tidak betul tersebut Jadi sama juga macam riwayat kita nak baca ini ada ketikanya soalan orang tanya sebab nak jawapan. Ada ketikanya soalan sebab nak agiu. Jadi ada orang tanya dekat siapa? Dekat Salman. Yaitu soalan yang mana ditanya? Allamakum nabiyukum kullasyai' hatta alqiraah. Iaitu ditanyakan kepada Salman, adakah nabi hampa ni ajak semua benda? Hatta <tik> alqiraah. Sehinggakan adakah nabi hampa ni ajak semua benda? Sehinggakan dia ajak tentang bab qada hajat ataupun istinja ni. Itu yang ditanya soalan pada Salman. Kemudian Salman jawab ajal. Ya. Nabi kami ajak berkaitan hal tersebut. Kemudian disebutkan laqad nahana an nastaqbil qiblah bi ra'itin bi baulin. kami dilarang untuk dalam keadaan khada hajat, buang air, buang air besar ataupun air kecil dalam keadaan nastaqbilal qiblah, dalam keadaan menghadap pada kiblat. Ini kita dah bahaskan pada pertemuan yang lalu mazhab-mazhab mazhab tertentu pandangan para fukaha seperti disebutkan dalam kitab Tuhfatul Ahwazi tentang hukum kalau buang ayam menghadap kiblat kita dah bahaskan dah ada suatu keadaan yang mana kalau di tanah lapang kita diharamkanlah tidak dibenarkan dilarang untuk kita menghadap kepada kiblat ketika mana buang ayam tetapi bila mana dalam keadaan kita berada di dalam toilet hukumnya berbeza ia tidak haram lagi jadi sebab itu kita katakan jika kita buang ayam di tempat yang terbuka kemudian menghadap kepada kiblat itu dilarang di tempat yang terbuka contoh kita duduk di luang kat mana-mana ke duduk kat padang mana-mana duduk kat hutan mana-mana kemudian pergi buang air dalam keadaan al alqiblah menghadap kepada kiblat ini dilarang adapun dalam keadaan kita berada di satu tempat iaitu di tandas dan lain-lain di tempat yang tertutup kita katakan terutamanya tandas maka hukum dia berbeza kerana ada riwayat menunjukkan Nabi SAW juga pernah dalam keadaan kita katakan membelakangi kiblat ketika mana di tempat yang mana yang tertutup. Jadi sebab itu kita katakan larangan ini menunjukkan ketika mana-mana bila ada bukan di mana-mana tempat tapi berada di luar di tanah lapang tetapi di dalam kita katakan toilet ke dalam tempat yang tertutup itu hukum yang berbeza. Jadi Salman kata kami dilarang untuk buang air dalam keadaan menghadap kiblat. Ini yang pertama. Yang kedua, au annastanjia bil yamin dan kami juga dilarang untuk kami ini istinja bil yamin menggunakan tangan kanan iaitu kita dilarang ketika menaik istinja bil yamin guna tangan kanan kata al imam an nawawi dalam minha syarah sahih muslim ijma' ulama telah sepakat ulama berkaitan larangan untuk istinja menggunakan tangan kanan tetapi larangan ini jamahir majoriti mengatakan makruh dia makruh tanzih dia tak sampai haram iaitu kita dilarang untuk kita istinja contoh nak basuh kemaluan ke setelah mana kalau buang ayat besar ke apa kalau menggunakan tangan kanan makruh tanzih menurut jamaahir ulama majoriti ulama ha, kita kena guna tangan kiri jadi sebab itu kita katakan antara ajaran yang mana dia ajar oleh baginda kita kalau nak istinja ini menggunakan tangan kiri bukan tangan kanan kalau tangan kanan ni dalam keadaan apa dalam keadaan ada hajat keperluan yang mana mendesak ada darurat tertentu tapi kalau dalam keadaan biasa-biasa saja kita dilarang untuk istinja bil yamin dengan tangan kanan Bahkan kita sebut tadi Imam Nawawi mengatakan jamahir Majoriti ulama mengatakan makruh tanzih Dalam hal kalau kita istinja dengan sengaja menggunakan tangan kanan Sebab tangan kanan kita ni nak guna banyak benda Kita nak bersalam dengan orang tangan kanan Kemudian kita nak makan juga tangan kanan Jadi tangan kanan ni kita banyak benda yang mana kita melakukan interaksi dengan makhluk interaksi dengan manusia menggunakan tangan kanan. Jadi sebab itulah kita kena jaga tangan kanan ini daripada kita untuk istinja. Istinja menggunakan tangan kiri. Kemudian kita tengok lagi. Au nastan dia bi aqal min salasati ahjar dan juga kami juga dilarang untuk istinja bi aqal kalau kurang daripada tiga biji batu. Ini kita telah bahaskan bab berkaitan istinja yang mana bab berkaitan istinja ini kita katakan dia ada hukum-hukum tertentu. Ada istinja hukumnya wajib ada istinjak kita katakan hukumnya hanya harus dan juga sebagainya itu panjang kita telah bahaskan istinjaq yang wajib ni adalah dalam keadaan inda iradati solah ketika mana kita nak mendirikan solat contohnya sebelum kita katakan masuk ke dalam masjid ni kata telah azan, dia pergi toilet dia buang air lah. ketika tersebut bila nak solat wajib untuk istinjaq sebab apa inda iradati solah sebab dia nak solat ada juga keadaan istinjaq ni kita katakan dia tak wajib ada keadaan tertentu Istinjak ni dia ada hukum hakam tertentu Kita dah bahas dah sebelum ni Ada keadaan istinjak itu wajib Ada keadaan yang sebaliknya Dia ikut keadaan yang tertentu Jadi saya tak ulang panjang lah Sebab kita telah bahaskan Hukum hakam berkaitan hal ini pada pertemuan yang lalu Yang seterusnya Disebutkan Au anastanjia biraji'in au azmin Dan kami juga dilarang Untuk istinjak menggunakan najis haiwan Dan juga azmin Menggunakan tulang Kenapa Nabi SAW larang kita untuk istinja ini kita menggunakan najis haiwan ataupun menggunakan tulang. Ini ada dibahaskan oleh para ulama dan kalau kita tengok Al-Imam Ibn Qasir, ulama tafsir yang mana kita, kita selalu dengar. Beliau ada mengarang ataupun ada menulis dalam kitab Al-Bidayah wa Nihayah. Beliau ada membahaskan berkaitan permasalahan kenapa dilarang kita ini untuk istinja menggunakan tulang dan juga menggunakan kita katakan najis haiwan. Kenapa di sini? Kerana kita katakan ini ada kaitan dengan jin. Ia ada kaitan dengan jin. Sebelum itu, apa itu jin, apa itu syaitan? Kalau kita tengok, Al-Imam Fakruddin Ar-Razi menyebutkan, sekiranya jin yang kafir, itu disebut syaitan. Jin yang kafir, itu disebut sebagai syaitan. Itu menurut Imam Fakruddin Ar-Razi. Jadi sebab itu bila kita tengok hadis-hadis berkaitan syaitan, jangan kita bayangkan semua jin ni jahat tak jin yang jahat jin yang kafir itu syaitan. Ha, itu adalah syaitan. Ini disebutkan oleh Fakhruddin Ar-Razi, Imam Fakhruddin Ar-Razi. Seterusnya kita akan tengok juga apa kaitan tulang ni dengan jin. Kerana kita akan lihat ada riwayat menunjukkan bahawasanya makanan untuk bangsa jin ini, mereka makan tulang yang mana yang berada pada dunia kita ini, tulang yang mana dimakan dengan menggunakan bismillah menyebut nama Allah. Maka sisa tulang tersebut akan diambil oleh jin. Tapi kita jangan anggap Jin takkan jin makan tulang Bukan begitu Dia nampak tulang pada penglihatan kita Tetapi di alam mereka bukan Kerana ada riwayat menunjukkan bahawasanya Jin ini bila mana mereka pegang Ambil tulang tersebut akan menjadi Yakuna lahman Akan ada daging Kita nampak tulang Tetapi bila mana jin tersebut dia ambil makan Akan menjadi lahman Akan jadi daging Daging tu akan ada balik kat situ jadi kalau makanan yang kita makan, kita makan sesuatu makanan, kita baca bismillah, Kemudian tulang kepada kita katakan makanan kita makan tersebut, jin akan ambil. Jin Muslim. Jin Muslim yang akan ambil. Bukan kalau jin kafir itu syaitan. Tak, itu tak tepi. Yang mana kita katakan makanan yang manusia makan dengan menyebut nama Allah, maka tulang dia tersebut akan dimakan oleh jin Muslim. Kita nampak tulang, tetapi hakikat realitinya nanti yakuna lahman disebutkan dalam riwayat, akan ada daging-daging di sana. Maksudnya depa itu makan daging juga bukanlah kita nampak tulang. Kita nampak tulang tapi realitinya di sisi depa bukan. Ha, jadi sebab itu kita katakan dilarang untuk kita istinja menggunakan tulang. Kita tak boleh beristinja menggunakan tulang kerana itu kita katakan makanan yang mana digunakan ataupun dimakan oleh bangsa jin. Disebutkan fa innahuma ta'amu ikhwanikum. Nabi kata, sesungguhnya perkara tersebut merupakan ta'am, makanan untuk siapa? Ikhwan, saudara-saudara kamu. Jadi nak katakan bahawasanya itu merupakan makanan jin. Dan benda ni ada dibahaskan sedikit oleh Al-Imam Ibn Qasir dalam kitab Al-Bidayah wa-Nihayah. Seterusnya, kita tengok lagi, jin ini, adakah jin ini dia juga boleh masuk syurga ke ataupun tidak? Adakah jin ini dia boleh masuk syurga ataupun sebaliknya? Ini juga ada dibahaskan kalau kita tengok Al-Imam Ibn Qasir, dia ada bahaskan juga berkaitan hukum hakam berkaitan jin ini. Sekejap kita akan tengok hadis-hadis berkaitan Kalau kita masuk rumah dalam keadaan tertentu Jin juga ada pun lebih tepat ya? Kalau kita masuk rumah tertentu Adakah syaitan akan ikut juga kan macam mana Sekejap hadis berkaitan hal tersebut Sebelum itu kita akan bahaskan Jin muslim ni, jin mukmin Masuk syurga ataupun tidak Para ulama' terdahulu membahaskan Kalau kita tengok Ibn Qasim menyebutkan Wa qadiqtalafal ulama' Ulama' telah berbeza pandangan Berkaitan keadaan jin yang mukmin. Adakah depo ini masuk syurga atau tidak disebutkan dalam permasalahan ini ala qawlain ada dua pandangan ada dua pandangan salah satu pandangan menyebutkan jin yang mukmin ini dia hanya terbebas daripada api neraka tapi dia tidak dimasukkan dalam syurga ini salah satu pandangan tetapi imam Ibn kasir mengatakan as sahih pandangan yang benar Bahawasanya menurut Al Imam Ibn kasir annahum yadkhulunal jannah jin yang mukmin yadkhulunal jannah mereka juga masuk syurga Ha, maka Ibn Qasim mengatakan as-sahih, pandangan yang sahih menurut beliau, jin yang mana kita katakan mukmin juga yadkuluna jannah masuk juga ke dalam syurga. Sebab itu, jin juga mereka juga beribadah. Jin juga mereka juga kita katakan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan kalau kita tengok ada hadis-hadis baginda pernah masuk ataupun lebih tepat baginda berdakwah kepada golongan jin. Memang ada riwayat-riwayat berkaitan hal tersebut. Cuma ada juga perbahasan. Ada tak Nabi dalam kalangan bangsa jin Ataupun ada tak Rasul dalam kalangan bangsa jin Jawapannya majoriti ulama mengatakan tidak ada Tidak ada Rasul dalam kalangan jin Tetapi jika kita katakan Nabi yang mana berdakwah kepada jin adalah Rasulullah pernah berdakwah kepada jin Bahkan Rasulullah diutuskan kepada manusia dan juga bangsa jin Tetapi adakah terdapat Rasul dalam kalangan jin Itu kita katakan majoriti ulama mengatakan tidak ada tetapi yang adanya adalah dalam kalangan bangsa jin tersebut orang yang mana memberi inzar yang mana memberi peringatan maksudnya dalam kalangan bangsa jin tu adalah ustaz dalam kalangan depa tu maksudnya sesama depa jin tu ada yang mana duk beri peringatan, duk nasihatkan orang maksudnya solat dengan tinggalkan apa yang memberikan inzar memberikan peringatan ancaman tertentu kalau jangan berkaitan bahaya-bahaya tertentu itu ada tetapi kalau rasul dalam kalangan jin itu majoriti ulama mengatakan tidak ada kerana rasul dalam kalangan manusia Cuma ada rasul yang mana diutuskan juga berdakwah kepada jin seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berdakwah kepada jin. Nah, ini ada dibahaskan berkaitan hukum hakam berkaitan ini. Tadi kita ada sebutkan berkaitan bab sekiranya kita ini masuk ke dalam rumah. Hadis ini kita dah baca lah Berkaitan kalau kita masuk ke dalam rumah kemudian kita tak sebut nama Allah. Kita tak sebut langsung nama Allah waktu nak masuk rumah. Apa yang akan terjadi? Kita akan lihat dalam hadis yang mana diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Ha, Imam Ahmad ada meletakkan satu hadis yang mana berkaitan iza dakhala ar-rajulu baitahu apabila salah seorang pada kamu masuk ke dalam sebuah rumah. Masuk ke rumah dia lah. Maksudnya iza dakhala ar-rajulu baitahu apabila seseorang itu dia masuk ke dalam sebuah rumah. Dia masuk ke rumah dia. Kemudian dalam keadaan dia masuk tersebut, dia menyebut nama Allah. Dia menyebut nama Allah ketika mana dia nak masuk dan juga ketika mana dia nak makan. Maka apa yang mana syaitan akan kata? Disebutkan khala syaitan la mabita lakum wala asyaaha huna. Bila mana seseorang tersebut dia masuk ke dalam rumah, dia sebut nama Allah dan juga ketika makan dia sebut nama Allah, maka syaitan akan kata la mabita lakum wala asyaaha huna. Syaitan kata kat dia benda geng-geng dia tak ada dah tempat tinggal kita malam ni. Tempat tidur kita la mabita lakum, tempat tinggal kita ni tempat tinggal hampa ni malam ni, tak ada dah kat sini wala asya'a hauna iaitu dalam keadaan juga makan malam dinner pun tak ada dah sebab apa kita katakan kerana laki tersebut ataupun orang tersebut dia membaca kita katakan bismillah jadi sebab itulah kalau kita membaca bismillah sebelum mana makan sebelum mana masuk rumah maka syaitan akan mengatakan bahawasanya la mabita lakum wala asya'a hauna tak ada lah tempat tinggal hangpa kat sini malam ni dan juga tak ada dah dinner kat sini maksudnya kat tempat lain hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad jadi kalau kita dalam keadaan kita makan tak sebut nama Allah, tak baca bismillah, kita masuk rumah pun tak sebut nama Allah, maka dalam keadaan tersebut syaitan juga akan masuk dan juga bermalam di situ. Kalau kita tidak menyebutkan nama Allah. Tetapi kalau kita sebut, ha, jadi macam tadi. Syaitan akan kata lamabi talakum wala asha huna Maksudnya tak ada tempat tinggal lah kat kita malam ni. Makan malam pun tak ada. Tetapi kalau seseorang tersebut dia tak sebut, dia tak sebut nama Allah. Ah ha, disebutkan kat sini, syaitan akan kata adraktumul mabit kita dah jumpa dah aku dah jumpa dah tempat tinggal untuk malam ni nak tinggal kat mana itu syaitan akan kata sekiranya seseorang tersebut dia masuk ke dalam rumah tanpa menyebut nama Allah ha maksudnya dalam keadaan kita ni tanpa kita sedar kalau kita masuk rumah tak sebut nama Allah kita makan tak sebut nama Allah kita dah bagilah makanan kita tu dekat syaitan kita dah bagi dah makanan kita kat syaitan tengok tadi hadis awal kita baca kalau tulang yang mana kita katakan makanan yang manusia makan Kita sebut nama Allah Tulang dia tersebut Jin muslim, jin mukmin akan ambil Tetapi kalau kita makan pula Tak sebut nama Allah Maka makanan tersebut akan menjadi asyak Akan menjadi dina Bagi syaitan Jadi sebab itulah Pembezaan dia menyebut nama Allah atau tidak Kalau kita sebut nama Allah Maka tulang yang mana asyik kita makan tadi itu Akan diambil oleh jin mukmin. Ikhwanikum Nabi kata Saudara kamu Tetapi kalau kita tak baca bismillah maka syaitan akan share makanan-makanan kita tersebut. Jadi sebab itulah kita diperintahkan menyebut nama Allah, membaca bismillah ketika mana makan dan juga menyebut nama Allah ketika mana untuk masuk ke dalam rumah. Ini settle berkaitan hadis yang mana kita dah baca dah pada bulan sebelah yang lalu. Jadi hari ini kita akan masuk hadis yang mana seterusnya iaitu hadis yang keempat yang mana berkaitan bab hukum hakam berkaitan wuduk. Bab berkaitan hukum hakam berkaitan wuduk yang mana kita masih belum bahaskan lagi ini hari ini baru kita akan masuk hadis yang baru kita akan baca pada pertemuan kali ini seterusnya sebelum kita baca kepada hadis ini kita akan sebut terlebih dahulu berkaitan apa itu kelebihan wudu iaitu kelebihan wudu yang mana kenapa kita kena berwudu apa kelebihan dia wudu ni ada ketikanya menjadi wajib ada ketikanya sebaliknya sebab itu hukum hakam ni kita nampak dia kadang-kadang mengikut keadaan contoh taslis basuh tiga kali ada ketika sunnah ada ketikanya kita katakan wajib lah meninggalkan taslis. Ada ketikanya tertentu. Ada ketikanya wajib untuk tarku taslis. Meninggalkan basuh tiga kali. Basuh sekali je wajib. Ada keadaan tertentu. Saya ulang balik. Asalnya sunnah untuk taslis. Basuh tiga kali. Tetapi ada keadaan tertentu kita akan bahas lagi. Disebutkan wayajibu tarku taslis. Diwajibkan untuk meninggalkan basuh tiga kali. Sekali saya basuh. Keadaan mana? Selepas kita akan bahaskan. Benda ni ada dibahaskan oleh para fukaha berkaitan hal tersebut. Sebelum itu kita tengok hadis berkaitan wuduk, kelebihan wuduk yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kelebihan berwuduk ni ghurur muhajjalin iaitu kita nanti akan bercahaya nanti di hari akhirat nanti. Iaitu orang yang mana berwuduk akan bercahaya wajahnya anggota wuduknya min asaril wudu. Disebabkan kita katakan kesan-kesan wuduk akan bercahaya. Itu yang hadis yang pertama. Yang kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan iza khumta ila solah. Apabila kalian bangun untuk mendirikan solat fa'asbiril wudu atau sebagaimana iaitu Nabi kata fa'asbiril wudu bila malam kamu bangun berdiri untuk mendirikan solat maka sempurnakanlah wudu berwuduklah dengan sempurna jadi sekiranya seseorang itu melakukan ibadah wudu dia akan dapat dua pertama akan mendapat pahala iaitu sebab kita ikut perintah ini yang pertama yang kedua kalau berwudu diampunkan dosa kerana ada hadis pula menyebutkan bahawasanya yang kita telah baca sebelum ni kharaja min wajihihi kullu khati'ah au kama Iaitu kalau kita berwuduk akan keluar dah wajah kita, anggota wuduk kita ini kullu khati'ah, kesemua dosa-dosa kita. Al Imam An-Nawawi menyebutkan dosa yang dimaksudkan di sini sagair, dosa-dosa kecil kita. Jadi kalau kita berwuduk, sebab itu ada dua kelebihan di dunia ini. Yang pertama adalah kita mendapat pahala. Sebab Nabi kata iza qumta ila solah, bila mana kamu bangun nak solat, maka sempurnakan wuduk. Sebelum wuduklah dengan sempurna, dapat pahala sebab buat perintah yang kedua bila mana berwudu menggugurkan dosa sebab hadis tadi kata tadi kharaja akan keluar daripada wajah kita daripada anggota wudu kita kullu khati'ah ke semua dosa-dosa kita sarair dosa-dosa kecil jadi sebab tu kebanyakan ibadah kita buat dia bukan hanya dapat pahala tapi diampunkan dosa juga contoh macam kita katakan mai kuliah dengan majlis ilmu dengan majlis ilmu bukan hanya dapat pahala yang pertama hadis berkaitan kita katakan kelebihan menuntut ilmu kita tahu man salaka tariqan yaltamisu fihi alman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Ini hadis kita selalu dengar. Barang siapa menempuh satu jalan menuntut ilmu maka Allah akan mempermudahkan jalan baginya ke syurga. Maka kelebihan pertama dapat pahala. Kelebihan kedua pula mai kuliah menuntut ilmu ni ada riwayat menunjukkan ghafartuhum. Allah kata, aku ampunkan depa yang mai majlis ilmu. Jadi, mai kuliah pun Bukan hanya dapat pahala saja, Tapi diampunkan dosa juga Sebab tu kebanyakan ibadah kita buat Termasuk solat pun sama Bukan sekadar kita dapat pahala Tapi ada pakej sekali diampunkan dosa Contoh wuduk tadi kita dah baca dalil dia Mai kuliah pun kita dah baca dalil dia Mai kuliah dapat pahala Dan juga diampunkan dosa insya Allah. Jadi kebanyakan ibadah kita buat Bukan hanya dapat pahala Tapi ada kalanya juga akan diampunkan dosa Jadi kelebihan wuduk yang mana kita sebutkan dalil-dalil Yang mana berkaitan hal tersebut Seterusnya kita masuk kepada hadis yang mana kita hendak baca pada pertemuan pada kali ini. An Abdullah bin Zaid bin Asim Al Ansari iaitu daripada Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid ni mungkin kita pernah dengar nama dia. Kita pernah dengar nama dia, mungkin tuan-tuan dan puan-puan dah pernah bahas di sini, ramai ustaz-ustaz membahaskan bab berkaitan azan. Kalau dengar bab berkaitan azan, kita pernah dengar hadis riwayat Abu Daud tentang ada sahabat yang mimpi dia mimpi ada orang ajak berkaitan Macam mana cara nak azan dalam mimpi tersebut Sahabat tu nama dia Abdullah bin Zaid Persoalannya Adakah Abdullah bin Zaid dalam hadis tersebut Sama dengan Abdullah bin Zaid ini nah, Itu persoalannya Adakah Abdullah bin Zaid dalam hadis yang azan tersebut Yang mana ada sahabat yang mana dia mimpi Ada orang ajak dia azan Sebab waktu tersebut tak azan lagi Iaitu waktu tersebut kita katakan tak azan lagi Azan bila mana kita katakan setelah itu Maka sahabat yang yang mimpi azan tu nama Abdullah bin Zaid. Sahabat yang mana kita nak baca hadis ni pun Abdullah bin Zaid. Adakah sahabat yang sama atau tidak? Sebab tu kita kena hati-hati. Ia bukan merupakan dua sahabat yang sama. Nama aja sama. Tapi dua orang berbeza. Yang itu adalah Abdullah bin Zaid bin Abdi Yang ini adalah Abdullah bin Zaid bin Asim. Jadi dua orang yang berbeza. Beza kat Tok Wan je. Nama ayah dua-dua sama Abdullah bin Zaid. Tapi kat Tok Wan dia berbeza. Al-Imam An-Nawawi Al dan juga Imam Zahabi dalam Syiar Alam Nubala menyebutkan dalam biografi ketika membahaskan tentang Abdullah bin Zaid ni letak beberapa sahabat nama Abdullah bin Zaid dia letak Abdullah bin Zaid kemudian bin Asim ini yang meriwayatkan hadis wudu kita nak baca ni tetapi Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbih itu yang mana yang riwayatkan hadis pasal azan tu yang dia mimpi berkaitan azan jadi dua orang berbeza wala bagaimanapun ada juga minoriti menoroti ulama yang mengatakan dua orang ni orang yang sama tetapi Imam Nawawi kritik pandangan ni. Imam Nawawi kata ini dua orang yang berbeza, dia bukan merupakan sahabat yang sama. Dia bukan bukan sahabat yang sama tapi dua orang yang berbeza. Seorang dikatakan pernah join peperangan Badar, seorang lagi join peperangan Uhud. Ada juga pandangan mengatakan dua-dua pernah join Badar. Peperangan Badar insya-Allah subuh esok. Subuh esok kita akan bahaskan berkaitan peperangan Badar. Jadi esoklah berkaitan hal tersebut. Kita akan tengok Hadis yang mana kita tengok berkaitan yang mana bab yang mana kita akan bicarakan pada pertemuan pada kali ini. Disebutkan di sini bahawasanya qilalahu tawaddalana wudu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iaitu sahabat ini Abdullah bin Zaid dia ditanya ataupun diminta oleh orang lain untuk tunjukkan contoh tawaddalana tunjukkan contoh kepada kami bagaimana wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini soalan yang mana kita katakan pada zaman dahulu soalan yang biasa. Iaitu soalan mereka akan tanya Tunjukkan wuduk Bagaimana Rasulullah wuduk Tunjukkan tunjukkan cara solat Tunjukkan cara haji Kalau kita tengok para tabi'in Dan para sahabat pada zaman tersebut Mereka akan tanya berkaitan soalan ni Soalan yang biasa Tawadda' lana Tunjukkan contoh kat kami Macam mana Rasulullah berwuduk Bagaimana Rasulullah tahajud Bagaimana Rasulullah buat sekian-sekian Ini soalan ditanya oleh orang-orang terdahulu Sebab mereka nak contohi bagaimana Perbuatan Nabi SAW dalam ibadah Ini soalan yang mana standard Pada zaman tersebut Kemudian bila mana ditanya soalan ini kepada Abdullah bin Zaid, beliau pun fada'a bi ina. Beliau pun minta dibawakan ina. Ina ini kita katakan bekas. Iaitu dibawakan bekas. Sebab itu kita katakan berwuduk kalau kita tengok menggunakan paip atau bekas. bekas kecil yang lebih jimat. Kalau paip pun kita katakan boleh jimat juga tapi kita kena kontrol. Sebab tu kalau kita tengok dekat tempat ambil tu ada ada tulis. Kalau perasan jangan membazir ketika wuduk. Ha, kalau perasanlah tadi saya perasan ada tulisan yang tu. Jangan membazir ketika wudu. Jadi betul lah ini kerana antara pembaziran ketika wudu ataupun antara perkara makruh waktu wudu adalah membazir. Membazir ketika wudu. Jadi tak kisahlah kita berwudu guna pipe ke, guna bekas ke, kedua-duanya kita boleh kontrol sendiri untuk elakkan pembaziran. Ha, jadi kita pandai-pandailah kena macam mana cara berkaitan hal tersebut. Jadi sebab itu kita katakan antara riwayat juga kita akan tengok Rasulullah pernah tegur sahabat yang mana kita katakan dalam keadaan dia berwuduk dalam keadaan israf Iaitu berlaku pembaziran ketika mana wudu. Kita akan nampak hadis-hadis berkaitan -hadis tersebut Sekejap kita akan jumpa baru kita akan sebutkan Seterusnya Bila mana tadi Abdullah bin Zaid Dia minta ina Dia minta bekas Setelah tu dia pun memasukkan tangan Ataupun dia tak masukkan tangan dalam bekas lagi Sebab apa? Awal-awal yang pertama kita katakan Bila mana untuk berwudu Kita disunahkan untuk membasuhkan tangan tapi bukan dicelupkan lagi Kalau ingat hadis yang kita baca hadis kedua Yang mana kita baca ketika mana awal-awal untuk berwudu Iaitu kita kenalah membasuh tangan terlebih dahulu sebanyak tiga kali Sebelum kita mencelupkan ke dalam ina Sebelum mencelupkan dalam bekah Jadi sebab itulah riwayat ini Yang pertama sekali dilakukan oleh Abdullah bin Zaid Setelah mana dia fada'a bi ina Setelah dia minta supaya mai bekah Dia tuang terlebih dahulu kat tangan dia Dia pun membasuh sebanyak tiga kali pada tangan dia Kemudian Setelah itu, setelah dia membasuh Summa adkhala yadahu fil ina Lepas dia dah basuh tangan dia Dia pun memasukkan tangannya ke dalam inak Ke dalam bekas tersebut Setelah tu dia mengeluarkan Dia masukkan tangan ke dalam inak bekas Dia keluarkan Kemudian Fatamat mada Wastan min kafi wahidin Setengah riwayat sebut min kafi wahidah Dia masukkan tangan dia dalam bekas Kemudian dia pun Madmadah Madmadah tu kumak Istinsyak masuk ayam hidung Dia buat serentak Dari riwayat ni Zahir menunjukkan serentak dia buat Wastan Dia pun ambil ayam madmadah dulu kumuk dan kemudian bubuh ke hidung terus. Dalam keadaan tersebut, dia ambil ayam, bubuh ke mulut, kemudian baki dia ke hidung. Itu cara yang mana dia lakukan. Dalam riwayat ni menunjukkan dia ambil ayam sedikit, dia bubuh ke mulut, kemudian seterusnya barulah ke hidung. Baki dia seterusnya baru ke hidung. Ini kita katakan dia buat sebagai kita gabungkan antara kedua-dua tersebut. Kita bubuh di mulut, kumuk, kemudian baki yang mana lebih tersebut, kita pun bubuh di hidung kita. Ini antara cara yang mana dilakukan dalam riwayat-riwayat dalam hadis. Ada dua cara kita katakan kalau tengok para para fuqaha membahaskan. Pertama cara kita sebut tadi. Itu cara pertama. Cara pertama kita sebutkan tadi dia bubuh air ke dalam mulut, setelah itu ke hidung. Kumuk dulu kemudian baru istinsyak. Cara yang kedua macam kita dok buatlah ataupun cara kita belajar dahulu, mulut tiga kali baru hidung tiga kali asing. Jadi ada dua cara. Cara dari riwayat ini adalah ambil air Buat mulut, kemudian terus ke hidung. Buat mulut, mulut, kemudian terus ke hidung. Itu cara pertama. Cara yang kedua, mulut tiga kali, baru hidung tiga kali. Jadi, kedua-dua cara ni, boleh untuk kita lakukan ketika mana berwuduk. Kedua-dua caranya ada dan boleh dilaksanakan. Tetapi dalam hadis Abdullah bin Zaid ini, dia buat mulut, kemudian ke hidung. Sebanyak kita katakan tiga kali. Maksudnya, sekali, lepas tu dia luar, dua kali, kemudian ketiga. Dia buat begitu. Itu cara Abdullah bin Zaid. Selalu bab wuduk ni kita selalu dengar hadis Uthman Kita selalu dengar wuduk ni hadis berkaitan Uthman Yang mana menunjukkan cara wuduk Jadi hadis ni berkaitan Abdullah bin Zaid pula Yang mana menunjukkan cara wuduk Baginda Nabi SAW Yang seterusnya Setelah itu disebutkan Fafa'ala zalika salasan Summa adqala yaduhu fil ina Kemudian dia pun masukkan lagi Tangan ke dalam ina Ke dalam bekas tersebut Setelah itu dia mengeluarkan tangan tersebut Fagasala wajahahu salasan dia pun membasuh muka dia sebanyak tiga kali Dia membasuh muka dia sebanyak tiga kali Yang diwajibkan ketika mana basuhan muka Sekali, itu wajib Tetapi sunnah adalah melakukan sebanyak tiga kali Yang mana kita katakan yang wajibnya Basuh sekali Tetapi sunnah Nabi SAW dilakukan sebanyak tiga kali Tadi kalau ingat pada awal-awal tadi Saya dah sebut Berkaitan hukum hakam ada ketikanya Sunnah tiga kali ada ketikanya wajib tinggal tiga kali pula. Macam mana tu? Keadaan di mana yang mana kita katakan wajib tinggal tiga kali? Yang pertama kita katakan. Bahawasanya. Keadaan yang disebutkan. Disebutkan. Diwajibkan untuk kita. Meninggalkan tiga kali ini. Ketika mana dalam keadaan waktu dah sempit. Ha, waktu dah sempit. Ini disebutkan juga dalam kitab Fathul Mu'in dan lain-lain. Ketika mana keadaan yang mana waktu dah sempit. Kalau kita ambil uduk tu tiga kali menyebabkan kita solat tersebut akan keluar waktu maka ketika itu wajib sekali saja saya ulang balik contoh katakanlah seseorang tersebut dia duk tengok bola kadang-kadang kalau bola luar negara ke apa lawan waktu-waktu maghrib macam ni katakanlah dia tengok bola dia tengok bola dia kata tak apalah satgi 5 minit lagi lah sebelum masuk masuk waktu seterusnya baru nak solat last sekali 3 4 minit sebelum masuk waktu isyak baru nak solat kalau dia basuh kita katakan 3 kali semua dia akan keluar waktu maka ketika itu disebutkan wajibu, diwajibkan meninggalkan basuhan tiga kali sekali saja buat sebab apa? kalau dia basuh tiga kali ketika tersebut akan keluar pada waktu jadi sebab itu kita katakan asal untuk mengambil wuduk ini kita katakan sunnahnya taslis tiga kali tangan tiga kali, muka tiga kali itu sunnah tetapi dalam keadaan tertentu contoh macam kes tadi kita sebutkan ataupun meeting lama ke, mesyuarat lama tengok-tengok mesyuarat habis lima, enam minit lagi sebelum habis waktu Maka ketika itu, kalaulah katakan dia basuh muka tiga kali, tangan semua tiga kali, dia tahu kalau dia buat macam tu akan menyebabkan keluar waktu solat nanti. Dia tak dapat solat kesemuanya dalam waktu. Maka ketika itu, kita katakan, disebutkan dalam kitab Fathul Mu'in dan lain-lain, وَيَجِبُوا -lain, Diwajibkan untuk dia meninggalkan basuhan sebanyak tiga kali tersebut. Dia basuh sekali sahaja. Ini disebutkan oleh para fukaha ketika mana membahaskan berkaitan permasalahan ini. Jadi sebab itu, ada keadaan tertentu. Asalnya sunnah. Masuk tiga kali Tapi keadaan tertentu kita kena tinggalkan Bila mana dalam keadaan yang mana Waktu yang telah sempit Lebih tepatnya tadi kitab yang disebutkan benda ni Adalah kitab Al-Manhajul Qawim Ataupun Al-Minhajul Qawim Ada sebut Al-Manhaj ada sebut Al-Minhaj Disebutkan oleh Ibn Hajar Haytami Itu lebih tepat Ibn Hajar Haytami yang mana menyebutkan kita katakan Wajib untuk meninggalkan taslis tiga kali tersebut Dalam keadaan waktu yang mana dah sempit dah adalah kalau dalam Fathul Muin yang kena semak semula tapi yang pasti disebutkan dalam kitab Al Manhajul Qawim ataupun Al Minhajul Qawim berkaitan hal tersebut. Okey, yang seterusnya kita katakan juga berkaitan membasuh muka tadi. Membasuh muka tadi, membasuh muka hukumnya wajib. Tetapi yang sunnahnya adalah memulakan basuh muka tersebut bi'a'la, memulakan dari atas. Maksudnya kita basuh muka daripada atas ke bawah. Kalau seseorang tersebut dah basuh muka daripada bawah ke atas, sah juga benda tersebut tapi kita katakan ni daripada atas lah atas ke bawah tersebut Biarlah mula daripada tempat yang tinggi mula daripada atas itu sunnahnya kita nak buat selalu tapi kalaulah ada orang dia basuh daripada bawah ha, wuduk dia tu sah lah tapi taklah dapat pahala sunnah yang mana kita katakan tadi tersebut kalau kita nak pahala yang sempurna kita pun mulakan basuh daripada atas daripada kawasan atas tersebut itu berkaitan wuduk mana kita katakan tadi seterusnya setelah mana basuh muka summa adqala yadahu fil ina kemudian Abdullah bin Zaid pun masukkan tangan ke dalam bekas lagi setelah itu dia buat apa fa ghassala yadayhi ila mirfaqaini marratain marratain kemudian dia basuh tangan dia marratain marratain sampai ke mirfaqain lah sampai ke siku tapi dia buat marratain marratain dua kali dua kali tadi muka dia buat tiga tapi dekat tangan ni marratain marratain sampai ke siku kanan dua kali Kiri dua kali ha, Tadi awal-awal kat muka tiga Kat tangan dia buat dua pula Ini dalil Yang disebut oleh Imam Nawawi Dalam permasalahan seperti ini Kata Imam An Nawawi Jais Iaitu dibenarkan, diharuskan Sekiranya contoh satu anggota mungkin dia buat tiga Anggota yang lain dia buat dua Maksudnya dia tidak buat semua tiga Dalam kataan sebut jais, dibenarkan Bukan disunahkan ha, Bila sebut dibenarkan maksudnya Kalau buat macam tu, wuduk tersebut sah Bukanlah ia dianjurkan. Ha, bila kita kata dibenarkan, maksudnya benda tersebut sah, tak semestinya dianjurkan. Kalau dianjurkan, telah tentulah yang mana yang lebih sempurna. Itu yang mana yang dianjurkan. Tetapi yang mana kita sebutkan ini, kita katakan adalah yang sah. Kalau orang buat macam tu kita faham. Benda tersebut sah. Tetapi yang dianjurkan, taslislah tiga kali. Ha, yang dianjurkan adalah kita melakukan tiga kali. Disebutkan oleh Imam Nawawi di sini, walakin akan tetapi... Al-mustah al-mustahab ataupun al-mustahab yang mana lebih mustahab yang lebih, lebih sunnah lebih elok lebih cantik adalah buat salasan salasan tiga-tiga Imam Nawawi mengatakan mula-mula mengatakan jaiz harus untuk kita buat mula-mula muka tiga tangan dua dia kata jaiz harus dibenarkan kemudian Imam Nawawi kata lakin akan tetapi yang lebih kita katakan mustahab yang mana kita katakan lebih sunnah yang mana yang lebih kita katakan lebih elok, lebih cantik Salasan, salasan, tiga-tiga Muka tiga, tangan tiga dan juga anggota yang mana kita katakan Yang sepatutnya tiga, kita lakukan tiga Itu yang lebih menempati sunnah Nabi SAW Walaupun sah cara tadi Cara tadi yang mana kita katakan Buat tiga, patut tangan dua, itu sah Tetapi yang lebih menempati sunnah Tiga-tiga lah berkaitan hal tersebut Seterusnya Kita bahaskan pula Berkaitan kita katakan tadi adalah berkaitan saya ulang balik berkaitan istinsyak dan madmadah tu hukum dia berkaitan apa istinsyak dan madmadah tadi istinsyak kita katakan masuk air hidung madmadah kumur apa hukum berkaitannya menurut mazhab syafi'i hukum istinsyak dan madmadah adalah sunnah menurut mazhab syafi'i istinsyak dan madmadah iaitu kumur dan juga kita katakan istinsyak masukkan air hidung itu merupakan sunnah tetapi kalau kita tengok pandangan Ishaq bin Rahawaih dan pandangan Ibnu Abi Layla iaitu pandangan Ishaq bin Rahawaih dan Ibnu Abi Laila, mereka ini cenderung mengatakan wajib. Ha, ada juga pandangan mengatakan wajib. Pandangan mengatakan kumuk dan juga masukkan air hidung itu wajib. Kalaulah kita dengar mana-mana ustaz kata wajib, betul juga lah ada pandangan. Iaitu Ibnu Abi Layla dan juga Ishaq bin Rahawai. Tetapi kita katakan majoriti ulama, termasuk mazhab syafi'i, mengatakan istinsya' masukkan air hidung dan juga madmadah berkumuk itu ia merupakan sunnah. Ia sunnah Nabi SAW yang perlu kita lakukan. Tetapi tidak sampai kepada wajib. Bahkan kalau kita tengok ada juga riwayat yang mana menunjukkan bahawasanya iza istaqaza ahadukum bin manamihi. Bila mana salah seorang daripada kamu dia bangun min manamihi daripada tidur. Nabi suruh kita istinsar. Iaitu Nabi menyuruhkan kita buat apa? Nabi menyuruhkan kita supaya istinsar tu istinsar tu adalah kita lepaskan air dari hidung. Maksudnya kita masukkan air hidung dulu barulah kita lepaskan dia. Nabi suruh buat macam tu. Sebab apa? Kerana syaitan tidur di khayshum khayshum tu tempat kita katakan pangkal pada hidung. Ha depan ni adalah hidung. Khayshum tu dia pangkal pada hidung tu. Syaitan bermalam di sana. Syaitan bermalam di situ. Kita tengok para ulama membahaskan apa maksud? Kenapa syaitan bermalam di situ? Ada membahaskan kerana di situ adalah tempat yang mana untuk rongga untuk pergi kepada qalba, kepada jantung hati. Itu salah satu pandangan menyebutkan kenapa syaitan bermalam di situ. Ada juga mengatakan itu tempat yang mana yang kotor. Sebab bila kita hidung kita ni, kita sedut udara-udara, dia akan terlekat ataupun filter kat hidung tersebut. Tempat yang kotor bukan najis. Najis dan kotor dua benda berbeza. Kita kena tahu najis benda yang lain, kotor benda lain. Contoh hingui. Hingui bukan najis, tapi dia kotor. Hingui dah bukan najis, tapi kotor. Kalau contoh hingui kena kat baju kita, solat sah. Tapi kita gelilah, kita pembasuh basuhlah dulu hingui tersebut. Tapi nak katakan sebab tu kena bezakan antara najis dan kotor. Ia ya, benda yang berbeza Jadi hidung ni dikatakan tempat yang mana kita katakan Tempat yang ada contoh habuk-habuk kita hidu Dia terlekat kat situ Jadi tempat yang mana yang kotak Sebab tu syaitan bermalam di situ Ada juga menyebutkan kenapa Nabi suruh kita istinsar Kenapa suruh kita masukkan air yang hidung Istinsar masukkan air hidung Benda istinsar lepaskan kembali Kerana hidung ni kalau kita tengok Antara anggota yang paling sikit ibadah Hidung Paling sikit ibadah Mata ada ibadah Kita tengok Quran dapat pahala Tengok benda yang baik dapat pahala Telinga Kita dengar baca Quran Kita dengar kuliah dapat pahala Mulut Cakap Contohnya mulut kita baca Al-Fatihah dalam solat tadi Dapat pahala Tetapi hidung ni Ada juga ibadah berkaitan kita katakan Boleh melakukan daripada hidung ni Macam kita berwuduk Kita istinsyak Tapi nak katakan minimum Ibadah melibatkan hidung ni Tak apa banyak kita nak sebut pun tak apa banyak ibadah yang melibatkan hidung. Jadi sebab tu salah satu, satu disebutkan kenapa syaitan dia bermalam, mabit. Dia duduk di hidung kerana itu tempat yang paling minimum untuk manusia melakukan ibadah. Sebab itulah kita bila bangkit tidur, kita kat atas pun dalam berwuduk, kita disunahkan untuk istinsyak. Masukkan air hidung, kemudian istinsyak, lepaskan kembali. Yang seterusnya, bila kita sebutkan tadi tentang madmadah, kumuk dan juga berkaitan kita masukkan air hidung yang sempurnanya yang sempurna kalau kita masukkan ayat dalam mulut ini kita kumuk-kumuk lah tetapi yang paling minimum ni had minimum had minimum adalah isalul ma kita masukkan ayat sekadar kita masukkan ayat ilal fam itu yang paling minimum minimum ketika mana kita katakan waktu kita berkumuk isalul ma ilal fam memasukkan ayat ke dalam mulut walaupun kita tak buat macam tu kita masukkan lepas tu kita luah itu paling minimum ketika mana madmadah waktu kita kumur demikian juga waktu masuk ke dalam hidung paling minimum kita masukkan air tak sedut kita lepas yang paling afdalnya sedutlah sama juga macam kumur yang paling afdalnya kita pun buat macam tu kita kumur madjihi iaitu maksudnya kita dalam keadaan kumur kita gerakkan mulut kita putar-putar dalam mulut itu itu yang paling afdal waktu berkumur tapi yang paling minimum isalul ma sekadar memasukkan air ilal fam kepada mulut dan juga masukkan air dalam hidung ha, Itu kita katakan antara yang paling minimum Dan juga yang afdal Kedua-duanya boleh lakukan lah. Kalau kita katakan mungkin dalam keadaan seseorang tersebut Dia sekadar masukkan ayam Betul lepaskan Boleh juga macam tu Tapi yang afdalnya dia putar-putar lah. Dia kumuk-kumuk, dia berkumuk-kumuk, dia putar-putar mulut dia Itu dalam keadaan yang afdal Sama juga macam istinsyak Kalau dia sedut, itu lebih baik Tapi sekadar dia masukkan ayam Lepas tu dilepaskan balik Itu pun memadai dalam keadaan sebut Itu had yang paling minimum ketika mana istinsyak dan nadmarah Yang seterusnya Yang seterusnya juga adalah berkaitan bila kita sebutkan tadi basuh muka Bila ada dalam keadaan basuh muka ni Kalau kita tengok dalam kitab Nailul Rajak, Disebutkan ada 20 bulu yang ada pada muka kita Tapi orang Melayu tak sampai ada 20 Kalau kita tengok orang Arab Dia ada kadang-kadang bulu kat dahi Dia ada bulu kat pipi semua ni dia ada nama-nama tertentu sebenarnya bulu-bulu ni ada lebih kurang 20 dalam kita nailul rajak syarah kepada matan safinatun najah tetapi kalau kita tengok bulu-bulu semua ini kita wajib untuk basuh sehingga ke dalam batinnya sampai kena kulit kecuali dalam keadaan dua tempat dua tempat ini kita katakan sekiranya seseorang tersebut mempunyai janggut yang panjang dan juga jambang yang panjang dia diwajibkan untuk basuh yang zahir sahaja tetapi batin tersebut tak wajib basuh tapi kalau dia basuh terbaik lah saya ulang balik asalnya semua bulu pada wajah kita tapi orang Melayu ni tak banyak sangat bulu pada wajah orang Arab dia banyak semua bulu yang ada pada wajah kita ini wajib dibasuh sampai ke dalam batin dia maksudnya sampai kena kulit lah kecuali dua tempat tersebut kalau kita katakan panjang terlalu panjang seperti mana kalau pada jambang ataupun janggut kalau janggut dia panjang dan juga jambang dia panjang maka diwajibkan untuk basuh bahagian zahir tetapi tak diwajibkan sampai ke batin, sampai ke kulit. Tapi kalau dia buat sampai ke kulit, itu lebih baik. Itu lebih baik langganan tersebut. Persoalan yang ditanya. Macam mana nak tahu had panjang tak panjang ni? Dibahaskan oleh para fukaha. Iaitu berkaitan kalau kita duduk had taqatu Kita duduk berhadapan dalam had orang bersembang. Maksudnya lebih kurang antara saya dan depan ni lah. Had orang bersembang. Kalau orang tu ataupun kita tengok orang tersebut Kita tak nampak dia punya kulit dia Nampak janggut dia Maksudnya dalam dia tak nampak Ataupun kita tak nampak dalam jambang dia Sebab jambang dia tu tebal Janggut dia tebal Maka itu kita katakan dikira sebagai panjang Maka diwajibkan untuk dia basuh yang zahir Yang batin tersebut tidak diwajibkan basuh Tapi kalau dia basuh sampai kena batin kulit Itu yang terbaik Itu yang terbaik tetapi kalau janggut dia tak panjang, wajib basuh sampai ke kulit. Kalau janggut dan juga muka panjang, maaf, tebal. Ha, bukan panjang, lebih tepat tebal tadi saya sebut panjang. Lebih tepat tebal. Kalau janggut dan juga kita katakan dia punya janggut dan juga jambang dia tebal, maka kita katakan wajib zahir sahaja. Kulit tak kena, tak wajib. Tapi kalau kena kulit lagi bagus, itu terbaik. Tapi kalau janggut dia tak tebal, janggut dia nipis dan juga jambang dia nipis, wajib kena sampai ke dalam kulit dia. Itu keadaan tersebut. Cara nak ukur macam mana kita katakan tadi adalah berkaitan kalau kita nampak hadut takhatub dalam jarak bersemang Contohnya kita berdiri depan cermin Kita tengok Tak nampak pun kita punya kulit ni Kita tak nampak pun kita punya kulit Tebal lebih kita katakan janggut dan jambang kita yang tebal Maka ketika tersebut wajib zahirnya sahaja Tapi yang terbaiknya sampai dalam lah Kita basuh Itu berkaitan pada kawasan muka Okey, yang seterusnya adalah Kita bahaskan bab berkaitan mu'alah Yang mana kita sebutkan tadi Bab berkaitan mu'alah Mu'alah tu apa? Mu'alah tu adalah kalau kita lihat ia adalah berkaitan sekiranya dalam keadaan kita nak basuh satu anggota tersebut dalam keadaan contoh saya nak basuh tangan ni tadi saya basuh muka saya basuh tangan maka waktu saya basuh tangan ini wajah saya masih dalam basah lagi tak kering lagi itu dalam keadaan kita katakan muallah maksudnya muallah ni adalah dalam keadaan bila mana kita nak basuh satu anggota tersebut saya basuh tangan muka saya masih tak kering lagi masih basah itu muallah adapun terputus muallah Contohnya dalam keadaan Saya ambil uduk Katakanlah kat hotel tadi Kita okay, pergi lalu azan dulu Saya kita sambung Okey kita akan sambung kembali berkaitan bab berkaitan mualah kita sebutkan tadi. Apa itu berkaitan mualah? Mualah yang mana kita katakan tadi adalah berkaitan contoh kita katakan. Saya ambil wuduk kat hotel. Ini kes terputus mualah. Terputus mualah begini, saya ambil wuduk kat hotel. Kemudian saya dah basuh muka, basuh tangan, sapu kepala. Lepas tu saya kaki saya mai kat masjid. Itu dalam keadaan terputus mualah Sebab dah main masjid keringlah lah semua tu Anggota yang mana sebelum mana kita katakan Anggota-anggota lain dah kering lah Maka kita katakan itu adalah terputus mualah dalam keadaan tersebut Sebab ta'rif kalau kita tengok Berkaitan mualah ni Kalau disebutkan dalam kitab Fatul Mu'in Ada dibahaskan berkaitan hal tersebut Iaitu ada disebutkan adalah perkara yang mana sekiranya kita melakukan perkara itu Dia jafaf Dia kering Sebelum mana kita katakan anggota Bila mana kita nak basuh satu anggota tersebut Anggota yang sebelumnya tu dah kering dah Macam saya buat contoh, saya nak basuh tangan Kemudian muka dah kering Contohnya saya buat, saya tengah basuh muka Saya basuh muka Kemudian ada orang telefon Ada orang telefon, saya pun cakap telefon Ataupun saya tengah basuh muka Kata kalah, tengah tengok bola Gol pula dengar orang menjerit Keluar saat bila tengok bola Siapa skor gol, dah kering dah muka tersebut Saya pun pergi sambung basuh tangan itu terputus mualah terputus mualah wuduk masih sah sebab mualah sunnah ketika wuduk ha, mualah sunnah ketika wuduk tapi rugilah kalau kita terputus mualah kerana mualah merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ni boleh katakan tiap kali wuduk ada mualah iaitu kita basuh muka lepas tu kita basuh tangan kita buat terus betul tak sebab habis kita tak ada pun tengah-tengah basuh muka lepas tu kita pergi tengok TV sat tak ada kita tak buat macam tu maka kita pun selalunya kita basuh muka lepas tu basuh tangan sapu kepala Basuh kaki Itu dah ada mualah Mualah itu adalah dalam keadaan kita katakan Waktu kita nak basuh Basuhan yang mana yang seterusnya itu Yang sebelumnya itu tak kering lagi ha, Contoh macam saya kata Contoh tadi saya nak basuh tangan Muka tak kering lagi Basah lagi Itulah mualah yang sebenarnya Tapi kalau saya nak basuh tangan Muka dah kering dah sebab gap yang lama Saya pergi buat benda lain dulu ke Saya pergi sapu sampah dulu ke Saya buat apa ke Cakap telefon dulu ke Nak basuh tangan Muka dah kering Itu terputus mualah Tapi wuduk masih sah Mualah menurut mazhab syafi'i adalah sunnah Ada pun dalam mazhab maliki Ada perbahasan Iaitu ada pandangan Ataupun kita tengok Kalau kita tengok ulama mazhab maliki Mereka menyebutkan antara fardu wudu Salah satu mualah Dalam mazhab maliki Kalau kita tengok salah satu fardu mulut Wah fardu wudu adalah mualah Itu bagi mereka fardu Tapi ada perbahasan panjanglah mazhab mereka Iaitu perbahasan macam mana kalau orang yang ajis, orang yang uzur, tak buat mu'alah macam mana, itu mazhab apa? Tapi nak katakan dalam mazhab syafi'i, mu'alah sunnah. Majoriti ulama' juga menganggap mu'alah ni sunnah. Ia tidak sampai wajib. Pandangan lama imam syafi'i, iaitu khul qadim imam syafi'i. Pandangan lama imam syafi'i lebih cenderung kita nampak seperti mana mengatakan mu'alah ni wajib. Itu pandangan lama imam syafi'i. Tapi khul jadid. Pandangan baru Imam Syafi'i lebih cenderung mengatakan mualah ni adalah sunnah. Yang mana yang kita belajar daripada kecil, betul lah mualah tu adalah sunnah yang tidak sampai kepada wajib. Kalau kita tengok qaul qadim, pandangan lama Imam Syafi'i kebanyakannya sama dengan pandangan Imam Malik. Kalau kita tengok pandangan lama Imam Syafi'i kebanyakannya kita nampak dekat dengan pandangan Imam Malik. Sebab apa? Hal ini kenapa pandangan lama Imam Syafi'i ini dekat dengan pandangan Imam Malik? Kalau kita tengok kehidupan Imam Syafi'i, Imam Syafi'i sampailah Imam Malik wafat, Imam Syafi'i setia belajar dengan Imam Malik. Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik sampai Imam Malik wafat. Sebab itu kita tak pelik kenapa pandangan khadim. Imam Syafi'i banyak ataupun lebih kurang ada beberapa benda lah. Bukalah kita katakan terlalu banyak tapi ada lah beberapa benda yang mana pandangan lama Imam Syafi'i ni dia dekat. Bertepatan dengan Imam Malik. Kemudian setelah mana Imam Malik meninggal dunia, Imam Syafi'i pergi belajar pula dengan Muhammad Hasan Asy-Syaibani iaitu murid ataupun sahabat kepada Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i tak pernah jumpa Imam Abu Hanifah, tapi Imam Syafi'i sempat belajar dengan murid kepada Imam Abu Hanifah iaitu Muhammad Hasan Asy-Syaibani. Lepas itulah kita akan nampak kenapa pandangan Imam Syafi'i ada yang berubah dengan pandangan yang lama. Jadi berkaitan mualah ini pandangan baru Imam Syafi'i dan juga pandangan dalam mazhab Syafi'i sendiri ia adalah sunnah Manakala dalam mazhab Maliki ada perbahasan di sana dan disebutkan oleh mereka adalah fardu. Ini berkaitan hukum hakam, berkaitan mualah. Jadi kesimpulannya mualah ni adalah sunnah. Ia ya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena buatlah, kita jangan tinggalkan berkaitan mualah ini. Kalau kita tinggalkan mualah, wuduk masih sah, tapi rugi. Rugi kita tak dapat pahala sunnah. Itu sunnah paling senang, iaitu berkaitan mualah ini. Wallahu alam insyaallah kita bertemu pula esok pagi subuh kita akan membahaskan bab berkaitan peperangan badar pula pagi esok subuh insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh